3:17 pagi. Telefon bergetar perlahan di atas meja kayu. Satu mesej pendek muncul, dia sudah tiada. Dan entah kenapa, saya tidak terus membuka mata sepenuhnya. Seolah-olah jika saya lambat membaca, masa akan berpatah balik. Bilik itu sunyi, terlalu sunyi. Hanya bunyi kipas berputar perlahan. Seperti menolak kenyataan yang cuba masuk. Saya masih ingat, sebelum semua ini, sebelum nama itu kembali disebut dengan nada yang berat, dia pernah menjadi cahaya, atau sekurang-kurangnya, itulah yang banyak orang percaya. Seorang wanita yang wajahnya pernah memenuhi layar hitam putih, dengan mata yang tajam, senyuman yang sukar dilupakan. Namun di sebalik semua itu, ada sesuatu yang tidak pernah benar-benar diceritakan. Sesuatu yang, menurut beberapa sumber, mula retak jauh sebelum lampu kamera dipadamkan. Mereka kata, kejayaan itu datang terlalu awal, terlalu cepat, seperti ribut yang tidak sempat dia fahami. Dari seorang gadis muda ke satu nama yang dikenali di seluruh rantau. Tetapi, setiap kali tepukan bergema, ada bahagian dalam dirinya yang semakin sunyi, semakin jauh, seolah-olah hidupnya bergerak laju ke depan. Tetapi, hatinya tertinggal di suatu masa yang tidak pernah sempat diselamatkan. Saya pernah duduk di satu sudut bilik lama, melihat poster usang yang masih tergantung. Wajah itu masih sama, tidak berubah, tidak tua, tidak penat. Tetapi realitinya, di luar bingkai itu, masa tidak pernah berhenti, dan tubuhnya dikatakan semakin lemah dari hari ke hari. Tanpa banyak kata, tanpa drama, hanya diam. Seperti seseorang yang sudah terlalu lama memikul sesuatu yang tidak terlihat. Ada yang percaya kesepian adalah harga yang dia bayar. Ada juga yang mengatakan dia memilih untuk menjauh. Kerana terlalu banyak perkara yang tidak dapat diperbetulkan, hubungan yang renggang, kenangan yang datang tanpa amaran, dan malam-malam yang terlalu panjang, di mana hanya suara sendiri yang menjadi teman. Saya tidak tahu mana yang benar, kerana seperti biasa, cerita sebenar selalu tersembunyi di antara versi yang berbeza. Tetapi satu perkara yang saya pasti, sebelum subuh itu tiba, sebelum mesej itu muncul, ada seorang wanita yang pernah berdiri di tengah cahaya, kini perlahan-lahan menghilang, tanpa sempat mengucapkan selamat tinggal dengan cara yang orang harapkan. Dan di atas meja itu, masih ada secawan teh, yang sudah sejuk sejak semalam. Bersama sekeping gambar lama, dia, ketika masih muda, masih tersenyum, seperti tidak pernah mengenal kehilangan, dan perlahan, saya mula teringat kembali tentang seorang wanita yang dulu tidak can disebut namanya pun. Orang sudah tahu siapa dia. Seorang figura yang George Chola pernah mengubah cara orang melihat dunia perfilman pada zamannya. Banyak yang masih ingat. Sekitar tahun 1950-an, ketika layar hitam putih menjadi saksi, kemunculan satu watak yang begitu kuat, begitu menghantui, seolah-olah tidak pernah benar-benar pergi. Walaupun film itu sudah lama tamat. Mereka kata, ada satu film, sebuah kisah yang dikenali sebagai Pontianak, di mana seorang wanita berdiri di tengah bayang-bayang dengan mata yang tidak pernah berkedip dan suara yang cukup untuk membuat seluruh dewan menjadi senyap. Dan wanita itu, menurut banyak cerita, adalah dia, wajah yang kemudian menjadi legenda, bukan hanya kerana kecantikan, tetapi kerana sesuatu yang lebih dalam, sesuatu yang tidak mudah dijelaskan. Pada waktu itu, namanya disebut dengan penuh kekaguman, poster-poster terpampang di pawagam. Orang beratur panjang hanya untuk melihatnya muncul di layar, dan ada yang percaya dia bukan sekadar pelakon,
tetapi simbol kepada satu era, satu zaman di mana harapan dan mimpi masih terasa dekat. Dan setiap adegan yang dibawanya seolah-olah menyimpan jiwa yang sebenar. Saya pernah dengar dari suara-suara lama bahawa di balik setiap senyuman yang dilihat penonton, ada keletihan yang tidak pernah ditunjukkan, bahawa di balik setiap tepukan, ada kesunyian yang menunggu selepas lampu dipadamkan. Tetapi pada masa itu, tiada siapa benar-benar mahu melihat sisi itu, kerana lebih mudah untuk percaya bahawa dia sentiasa kuat, sentiasa bersinar. Dan malam itu, ketika saya masih duduk di bilik yang sama, melihat gambar lama itu, saya sedar ada satu jurang yang terlalu besar antara wanita yang pernah berdiri di bawah cahaya dan wanita yang akhirnya perlahan-lahan menghilang dalam diam, dan kemudian ada satu titik, satu saat yang menurut beberapa orang yang pernah dekat dengannya menjadi garis pemisah yang jelas antara cahaya dan bayang, antara dikenang dan mula dilupakan. Saya tidak tahu tarikh tepatnya, tetapi ada yang mengatakan semuanya mula berubah ketika tubuhnya tidak lagi sekuat dahulu, langkahnya semakin perlahan, dan tawaran semakin jarang datang. Saya pernah berada di hadapan sebuah rumah lama. Sunyi. Pintunya tertutup rapat. Seperti sudah lama tidak dibuka. Di dalam hanya bunyi jam berdetik. Perlahan. Seolah-olah setiap saat itu lebih berat dari biasa. Di atas meja ada telepon yang pernah berdering berkali-kali. Tetapi tiada siapa yang menjawab. Atau mungkin tiada siapa yang menelpon lagi. Ada satu ketika, saya cuba menghubungi hanya untuk mendengar nada dering yang panjang, kosong, berulang, tanpa jawapan. Dan pada saat itu, saya mula faham bahawa dunia yang pernah mengelilinginya mungkin sudah bergerak jauh ke hadapan, meninggalkannya di satu tempat yang tidak lagi dikenali. Di dinding rumah itu masih tergantung gambar-gambar lama. Wajahnya ketika muda, ketika penuh cahaya, tetapi kini semuanya diselaputi lapisan debu halus, seperti masa sendiri telah memilih untuk diam, tidak lagi menceritakan kisahnya kepada sesiapa. Dan di sudut bilik ada satu kerusi kosong yang, entah kenapa, terasa seperti pernah menunggu seseorang yang tidak akan kembali. Dan disitulah, perlahan-lahan, saya sedar bahawa ada sesuatu yang telah pecah. Bukan dengan bunyi yang kuat, tetapi dengan keheningan yang terlalu dalam, seperti hidupnya sendiri. Mula menghilang, sedikit demi sedikit, tanpa sesiapa benar-benar menyedarinya. Saya cuba menyusun semuanya, seperti potongan masa yang berselerak, supaya saya boleh faham bagaimana semuanya berubah. Dulu, ketika semuanya berada di puncak, ada satu masa di mana hidupnya dipenuhi cahaya. Orang ramai menyebut namanya dengan penuh kagum, dan setiap kali dia muncul, suasana seolah-olah berhenti seketika. Ramai yang masih ingat bagaimana dia berjalan dengan tenang, tetapi penuh keyakinan, seperti seseorang yang tahu dunia sedang memerhatikannya. Dan menurut cerita lama, bukan hanya kerjayanya yang bersinar, tetapi hidup pribadinya juga pernah dipenuhi dengan harapan. Mungkin ada cinta, mungkin ada keluarga, walaupun tidak semuanya jelas, tetapi cukup untuk membuat orang percaya bahawa dia memiliki sesuatu yang lengkap, sesuatu yang diinginkan ramai orang, kemudian perlahan-lahan berubah tanpa ramai yang sedar. Saya tidak tahu bila tepatnya, tetapi menurut beberapa sumber, dia mula kurang muncul, wajahnya semakin jarang dilihat, dan suara tentang dirinya mula digantikan dengan cerita-cerita lain. Ada yang mengatakan dia memilih untuk menjauh, ada juga yang percaya
keadaan tidak lagi memberi ruang untuknya kekal di depan perubahan zaman, perubahan selera, atau mungkin sesuatu yang lebih pribadi, yang tidak pernah diceritakan kepada umum. Dan dari situ, hidupnya seperti bergerak ke satu fasa yang lebih sunyi, lebih jauh dari apa yang pernah dia kenal. Dan sekarang, sebelum semuanya berakhir, yang tinggal hanyalah keheningan tubuhnya. George Chola semakin lemah. Langkahnya tidak lagi seperti dahulu. Dan hari-harinya dilalui dalam ruang yang semakin kecil. Tidak ramai yang datang, tidak ramai yang bertanya. Hanya beberapa suara lama yang kadang-kadang masih mengingati, tetapi tidak cukup untuk mengembalikan apa yang telah hilang. Dan di dalam rumah itu, waktu berjalan perlahan, seolah-olah setiap detik sedang menunggu sesuatu yang tidak pernah benar-benar ingin dihadapi. Dan bila saya coba melihat dari sudut lain, saya sadar cerita ini tidak pernah hanya milik satu orang. Ada suara dari keluarga. Walaupun tidak banyak yang benar-benar diketahui, tetapi ada yang mengatakan mereka menyaksikan semuanya dari jarak yang sangat dekat. Rasa sakit itu tidak datang dengan bunyi, tetapi dengan diam yang terlalu lama. Melihat seseorang yang pernah begitu kuat, perlahan-lahan menjadi rapuh, tanpa mampu melakukan apa-apa, hanya duduk di sisi, memegang tangan, dan berharap sesuatu akan berubah. Walaupun jauh di dalam hati, mereka tahu tidak semua perkara boleh diperbaiki. Sesetengah orang berkata bahwa para peminat adalah orang yang paling setia, tetapi juga yang paling lambat menerima kehilangan. Saya pernah terdengar suara mereka, masih menyebut namanya, dengan penuh rasa rindu, masih menonton kembali film lama, seolah-olah masa tidak pernah bergerak. Many people believe that dia tidak pernah benar-benar pergi, kerana wajahnya, suaranya, masih hidup di layar. Tetapi, di balik itu, ada satu kesedaran yang perlahan-lahan muncul, bahwa dunia nyata tidak seindah kenangan, dan di pihak media, cerita lama mula diangkat kembali. Gambar hitam putih disiarkan semula, kisah kejayaan diulang, selepas cuba menghidupkan kembali satu era yang telah lama berlalu. Tetapi ini, nadanya berbeza. Bukan lagi kegembiraan, tetapi lebih kepada sesuatu yang berat, seolah-olah mereka sendiri mengakui bahwa di sebalik semua kemegahan itu, ada satu perjalanan sunyi yang tidak pernah benar-benar diceritakan, dan saya hanya duduk di antara semua suara itu, mendengar, cuba memahami bahwa setiap orang melihatnya dengan cara yang berbeza, tetapi semuanya membawa kepada satu rasa yang sama, kehilangan, yang datang perlahan, tetapi tidak pernah benar-benar pergi, dan yang paling membuat saya tidak mampu berpaling. Bukanlah cerita besar itu, tetapi perkara-perkara kecil yang diam, tetapi terasa begitu berat. Sebuah kerusi kosong, diletakkan berhampiran tingkap, tidak pernah dipindahkan, seperti masih menunggu seseorang kembali duduk di situ. Di atas meja, secawan teh sudah lama sejuk. Permukaannya diam, tidak terusik, seolah-olah masa berhenti tepat pada saat ia ditinggalkan. Di dinding, satu poster lama Pontianak, warnanya sudah pudar, tetapi wajah itu masih jelas, masih memandang ke arah yang sama. Di sudut lain, sepasang cermin mata diletakkan perlahan, seperti baru sahaja ditanggalkan, tetapi tidak pernah dipakai semula, dan di sebelahnya, sebuah telefon, skrin gelap. Tetapi apabila disentuh, muncul deretan panggilan tidak dijawab. Berulang, nama-nama yang mungkin pernah penting, kini hanya tinggal sebagai bayang di dalam senarai. Dan kemudian, semuanya datang serentak, terlalu cepat, terlalu sunyi. Seperti satu detik yang tidak sempat difahami, malam itu,
Lampu masih menyala. Tetapi ruang terasa semakin sempit. Nafasnya. Juot Chola semakin perlahan. Terputus-putus. Seperti sedang bertarung dengan sesuatu yang tidak terlihat. Tangan yang dulu kuat, kini hanya terbaring diam. Tidak lagi menggenggam apa-apa. Ada yang mengatakan, pada saat-saat terakhir itu, dia sempat berbisik sesuatu, sangat perlahan, hampir tidak kedengaran, seperti nama seseorang, atau mungkin hanya satu kenangan, yang tidak pernah benar-benar pergi, tetapi tiada siapa yang benar-benar pasti, kerana suara itu tenggelam dalam keheningan yang terlalu dalam. Jam di dinding terus berdetik, tanpa peduli, tanpa berhenti. 1, 2, 3. Setiap detik terasa seperti jatuh, satu demi satu. Dan di dalam bilik itu, tiada tangisan yang kuat, tiada jeritan, hanya diam. Diam yang menekan dada. Diam yang membuat segala-galanya terasa berat. Telefon di atas meja tidak lagi berbunyi, cahaya skrin tidak lagi menyala, dan kerusi di tepi katil, kosong, tidak bergerak, seperti seluruh dunia, berhenti tepat di situ, dan pada satu saat yang tidak ada siapa boleh tentukan bila semuanya tiba-tiba menjadi terlalu tenang, terlalu ringan, terlalu sunyi, dan selepas itu semuanya kembali perlahan, terlalu perlahan, seperti dunia sendiri memilih untuk bernafas dengan lebih ringan. Tiada lagi bunyi langkah tergesa, tiada lagi suara yang saling memanggil. Hanya ruang yang sama, tetapi terasa berbeza. Lebih kosong, lebih jauh, lampu yang dulu terang, kini hanya tinggal cahaya lembut. Tidak lagi menyilaukan, tidak lagi menarik perhatian sesiapa. Tidak ada lagi pentas. Tidak ada lagi tepukan. Hanya dinding yang diam. Dan bayang-bayang yang bergerak perlahan setiap kali malam jatuh. Seperti mengingatkan bahawa sesuatu pernah wujud di situ, sesuatu yang pernah hidup, pernah bersinar, gambar-gambar lama masih ada, tetapi tidak lagi disentuh. Hanya tergantung, membisu, memerhati masa yang terus berjalan tanpa menoleh ke belakang. Dan nama yang dulu disebut dengan bangga, kini hanya muncul sesekali, dalam bisikan, dalam kenangan yang semakin pudar. Saya duduk di situ, lama, tanpa berkata apa-apa, hanya mendengar bunyi halus yang hampir tidak wujud, seperti sisa-sisa kehidupan yang belum sepenuhnya pergi. Jauh di dalam keheningan itu, yang tinggal hanyalah ingatan yang tidak pernah benar-benar hilang, tetapi juga tidak pernah kembali seperti dulu. Sebuah bilik, lampu kuning masih bersinar, kerusi kecil diletakkan di sebelah tingkap. Saya duduk sana, tidak menyalakan televisyen, tidak membuka telefon. Pergi atas meja, ada poster lama Pontianak. Mata itu masih memandang seperti dahulu. Pergi sebelahnya, mencari gambar. Dia, ketika masih muda, senyumannya masih sangat jelas. Pergi ke hujung meja, sepasang cermin mata, terbiar tanpa disentuh. Muat turun telefon itu, diam, dengan panggilan-panggilan yang tidak pernah dijawab. Pergi sana, kota Kuala Lumpur masih belum tidur. Lampu-lampu terus menyala. Orang-orang terus berjalan. Tetapi di dalam bilik ini, masa seperti berhenti, hanya ada sunyi yang terlalu panjang. Seolah-olah ada kehidupan yang pernah begitu terang. Namun ketika ia perlahan-lahan menghilang, tiada bunyi, tiada tanda, hanya tinggal satu ruang yang masih menyimpan bayangnya dan tidak pernah benar-benar melepaskannya.